Action. Tiba suruh nyala. Ada 3. Gimana apa? Oh. Kira. Cari remote dulu, nonton TV. 3. Kira. Saya bawa sini. Cari remote, cari remote. 2 3. Mali. 2 3. Mali. 3. Oh, itu. 3. Mana? Itu. 3. Mali. Mali. Mana? Oh, itu. Dulu baru. Oh, itu. Koleksi ini dulu baru kau tunjuk. Jangan langsung bersamaan tunjuk. Bisa deh kau begini. Oh, itu. Iya. Dia ambil dulu mana? Iya. Oh, itu kau apa nih? 3. Oh, iya. 3. Ini remote-nya. Oh, iya, ini remote-nya. Ulang. 3. Tiga. Yeah.